Okay, assalamualaikum dan selamat petang pada semua. Okay, jadi untuk petang ni saya just nak buat video simple ataupun yang ringkas-ringkas saja, iaitu saya nak buat review untuk produk produk minyak rambut, iaitu pomade. So, pomade ni adalah jenama Olive Professional Styling Pomade Water Base. Okay. Okay, jadi di sini ya. Water base punya pomade. So, jadi sebenarnya pomade ni pomade yang dah lama. Cuma saya je yang belum pakai lagi, belum cuba. So, jadi pada petang ni saya akan cuba pakai dan review lah dia punya produk ni macam mana. Okay, jadi basically pomade ni adalah pomade water base pomade medium hold, water base pomade medium hold 100 ml. Volume dia 100 ml, so tak banyak sangat lah. Okay, lebih kurang macam ni je. Okay, olive pomade. Okay, olive. Okay, so mari kita buka dia. Kita unboxing and buka dia. Dia punya bau not bad. Bau macam something like macam bau anggur pun ada juga. Macam bau anggur, macam bau apple lah, macam tu. Okay. Jadi, mari kita cuba dia. Kita tengok macam mana dia punya ni lah. Okay, so kita tengok dulu. First, kita tengok dia punya ingredient, dia punya bahan-bahan dia. Aqua, sorbic alcohol, sugar, insoluble, polyvinylpropylene, copolymer, sterile alcohol, polyether 21st, VPVA, beeswax, methyl isobutyl, thiazolonone, edita disodium and perfume. Okay, and then dia punya untuk dia punya hole. Okay, dia punya hole level nombor 3, shine level nombor 3. So dia tak terlalu hole dan in shine dia punya kekilatan dia medium, so tak terlalu kilat lah. Jadi mari kita cuba. Ni warna dia. Okay, yellowish color, warna kuning. Jadi kita cuba. So kita rub. Tak perlu banyak sikit saja. Sebab pomade ni apa, dia sangat apa kita kata ni, likat lah, likat. Okay. Dan dia terlalu tak sticky lah, tak terlalu sticky. Okay. So kita tambah sikit lagi. Another scoop. Okay, another scoop. Seterusnya kita sikat rambut.
Okey, perfect. Mantul. Okey, itu saja scan daripada saya untuk video kali ini. Jika korang berminat, boleh komen, boleh subscribe. Yang mana belum subscribe, boleh subscribe. Okey. Sehingga kita berjumpa lagi ke video akan datang. Assalamualaikum. Zass.